Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya membuat rakaman ini kerana saya tak dapat bersama-sama dengan saudara-saudari di majlis keramaian yang diadakan di Batu Pahat hari ini. Tuan Haji Bakri dan Tuan Haji Abdul Rahman telah menemui saya di Kuala Lumpur baru-baru ini dan meminta supaya bersama-sama dalam majlis ini. Tapi malangnya saya telah pun terikat dengan satu majlis pada hari dan masa yang sama di Gua Musang. Duka cita saya tidak dapat membatalkan acara yang telah ditetapkan di Gua Musang kerana ia melibatkan banyak pihak. Walau bagaimanapun, saya telah memaklumkan kepada kedua-dua pemimpin saudara-saudari itu bahawa kita mungkin mencari tarikh yang sesuai bagi membolehkan kita mengadakan satu perjumpaan pula pada hari yang lain. Oleh kerana tak dapat saya tunaikan jemputan saudara-saudari pada kali ini, saya mohon beribu-ribu maaf kerana tak dapat bersama-sama dengan saudara-saudari dalam majlis kali ini. Saya harap tidak akan berasa duka cita ataupun hampa kerana saya tak dapat menunaikan jemputan saudara-saudari pada kali ini. Saya dimaklumkan bahawa perhimpunan ini juga akan diadakan untuk membincang hal ehwal yang ada kaitan dengan Kelantan. Sebagai anak Kelantan, saya dijemput untuk memberi pandangan mengenai hal ehwal semasa, terutama sekali yang ada kaitan dengan negeri kita Kelantan. Apatah lagi soal royalti minyak telah banyak kali ditimbulkan dan hangat dibincang oleh rakyat di mana-mana sekalipun. Oleh kerana itu, disebabkan saya adalah seorang yang terlibat dengan penubuhan Petronas tempoh hari, maka saya diminta hadir bersama, mungkin boleh menerang sedikit sebanyak mengenai royalti minyak yang hangat dibincang ini. Untuk saya menerangkan hal ini dengan ringkas, izinkan saya memberi sedikit latar belakang supaya kita faham dengan jelas apa yang sebenarnya dikehendaki untuk menyelesaikan masalah ini. Sebelum tahun 1948, pihak British telah cadang nak menubuhkan apa yang dinamakan gagasan Malayan Union, nak jadikan negeri kita, Tanah Melayu ketika itu, sebagai negeri jajahan takluk mereka. Orang Melayu terutama sekali telah bangkit menentang gagasan ini kerana ia telah menjejaskan maruah bangsa, terutama sekali raja-raja kita, raja-raja Melayu. Jadi dengan kebangkitan raja-raja Melayu bersama dengan orang-orang Melayu, maka British dalam perundingan akhirnya telah bersetuju menarik balik cadangan mereka untuk menjadikan negeri kita tanah jajahan mereka. Dan oleh kerana itu, raja-raja Melayu dengan persetujuan British telah bersetuju menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu. Dan apabila Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan dalam bulan Februari tahun 1948, maka telah ditentukan sempadan-sempadan yang menentukan kekuasaan negeri dan pihak yang akan berkuasa di peringkat pusat. Untuk menjelaskan soal ini, selain daripada sempadan yang dibuat di peringkat
pemisahan negeri dan negeri lain ataupun negeri dengan antara negeri, maka di seberang laut ataupun di pesisiran air maka, telah pun ditentukan supaya kekuasaan negeri ataupun jurisdiction bagi negeri-negeri berkenaan akan dilanjutkan sehingga 3 batu nautika. Selebihnya akan dikuasai oleh pihak pusat ataupun kerajaan pusat. Kalau ada sebarang penemuan sama ada biji timah ataupun apa juga yang berfaedah, kalau ditemui dalam kawasan kurang daripada 3 batu nautika, maka ia menjadi hak dan milik negeri. Tetapi kalaulah ditemui di luar 3 batu nautika, ia menjadi hak dan milik kerajaan persekutuan. Hasil yang diperolehi nanti ditentukan oleh sempadan kekuasaan yang ditentukan dalam 1948 ini. Apabila Petronas nak ditubuh, ada satu pertikaian antara Kerajaan Negeri Sarawak dengan Kerajaan Pusat. Saya telah dikirim oleh Kerajaan Pusat untuk berunding dengan Ketua Menteri Kerajaan Negeri Sarawak ketika itu, iaitu Tun Abdul Rahman. Dan saya telah berjaya mendapat persetujuan dalam rundingan itu supaya kita menyelesaikan perkara yang dibangkit di Mahkamah Kuala Lumpur supaya segala-galanya ditentukan dengan persetujuan yang dibuat apabila kita meletak hak masing-masing sama ada pusat dan negeri dalam satu badan yang dinamakan Petronas. Maka Tun Abdul Rahman Yaakob dengan sokongan Kerajaan Negeri Sarawak telah mencadangkan juga supaya Petronas yang akan dibentuk nanti akan membayar 5% kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Dan untuk nak menjaga keimbangan antara negeri dan pusat, Kerajaan Pusat juga meletak hak minyak mereka dalam Petronas dan mendapat bayaran yang sama, 5%. Jadi itulah asas persetujuan yang dibuat. Oleh kerana kita adalah negeri persekutuan, maka saya telah membawa cadangan ini kepada pusat dan dengan persetujuan Allahyarham Tun Abdul Razak dan kabinetnya, saya diminta supaya berunding dengan tiap-tiap negeri di Tanah Melayu. Dan saya telah menemui dan berunding dengan tiap-tiap ketua menteri dan menteri besar di tiap-tiap negeri di mana persetujuan telah dicapai supaya kita membayar 5% kepada negeri-negeri sekiranya ditemui minyak sama ada dalam negeri berkenaan ataupun di dasar laut berhampiran dengan negeri berkenaan sebagaimana yang dilakukan terhadap negeri Sarawak. Inilah asas perjanjian yang dibuat ketika itu. Akta Kemajuan Petroleum yang menjadi ibu kepada segala perjanjian yang dibuat di bawah akta ini telah menjelaskan kedudukan sebenar. Jadi dengan apa yang telah dilakukan, maka Petronas memiliki minyak sama ada yang pernah dimiliki oleh pusat ataupun negeri-negeri apabila Kerajaan Persekutuan telah meletak hak minyak kepada Petronas buat selama-lamanya. Begitu juga negeri-negeri telah bersetuju meletak hak minyak mereka kepada Petronas buat selama-lamanya dengan janji bahawa sekiranya ada minyak dalam kawasan yang
berhampiran dengan mereka, macam di dasar laut ataupun di atas bumi ataupun dalam bumi milik pernah dikuasai oleh mereka, maka Petronas berjanji akan membayar 5% wang tunai kepada negeri berkenaan ataupun kepada kerajaan pusat. Itu saja yang dijanjikan oleh Petronas. Pertikaian yang timbul sekarang ini ialah oleh kerana didakwa ada minyak di dasar laut Kelantan dan Petronas tidak ataupun belum membayar wang tunai yang diharapkan oleh kerajaan negeri. Jadi oleh kerana itu, maka sekarang ini kerajaan negeri telah membuat tuntutan supaya Petronas membayar 5% yang dimaktubkan dalam perjanjian antara Petronas dengan kerajaan negeri. Itu saja. Jadi pertikaiannya tidak lagi mengenai minyak ataupun sempadan mana-mana negeri, kerana jelas sekali minyak sudah pun menjadi milik Petronas sejak ianya di hak milik minyak telah diletakkan kepada Petronas dan terpulang kepada Petronas untuk menunaikan janji yang dibuat itu. Jadi kalaulah adanya minyak di dasar laut berhampiran dengan Terengganu misalnya, maka Petronas wajib membayar 5% kepada negeri Terengganu. Kerana tidak lagi soal di mana terduduknya minyak ataupun ditemuinya minyak, kerana itu sudah menjadi milik Petronas. Asalkan dapat ditentukan minyak ditemui di kawasan yang berhampiran dengan negeri berkenaan, maka wajib Petronas yang mendapat hasil daripada penemuan itu membayar kepada negeri berkenaan sebanyak yang telah ditentukan. Jadi saya rasa tak ada benda yang nak dipertikaikan antara kerajaan pusat dengan negeri-negeri, kerana tidak ada kaitan langsung. Apa yang nak diselesaikan ialah bayaran yang belum dibuat oleh Petronas kepada negeri yang telah membuat tuntutan. Jadi saya rasa itu amat jelas sekali dan perkara ini boleh diselesai tanpa ada jawatan kuasa di mana-mana peringkat sekalipun, oleh sebab perjanjian telah dibuat dan memang menjadi kewajipan mereka yang telah membuat janji menunaikannya sebagaimana yang telah ditandatangani tempoh hari. Sekian, terima kasih.